Bila kita sebut tentang peristiwa Isra', kita mesti ingat dalam surah Al-Isra' tu, tuan-tuan, ada sekali je Tuhan sebut tentang perjalanan Isra'. Selebihnya dalam surah Al-Isra' ni cerita apa? Sebenarnya surah Al-Isra' ni, di antara nama dia surah Bani Israel. Itu kita mesti ingat. Nama dia surah Bani Israel. Allah menceritakan di dalam ayat selepas daripada ayat pertama tu, Allah cerita tentang Bani Israel. Allah cerita tentang hukuman yang mereka dapat. Mereka telah kehilangan negara, Bani Israel, sehingga mereka menjadi bangsa yang merempat, tak ada negara. Tak ada orang yang Tuhan hina dia sampai tak ada negara melainkan bangsa Israel. Mana bangsa dalam dunia ni tak ada negara? Semua ada negara. Israel telah kehilangan negara. Israel telah kehilangan tanah airnya. Allah Ta'ala sebut dalam surah Al-Isra' sebagai pengajaran kepada kita, sebagai pengajaran kepada kita agar kita menjaga negara dan tanah air kita. Jangan kita kehilangan tanah air kita. Sebab itu kata Allah Subhanahu Wa Ta'ala, pertama sekali Bani Israel ni diingatkan pada dia supaya dia berpegang dengan Alkitab, Taurat. Wa ataina Musa al-kitaba, kami beri kepada Musa kitab, Taurat. Wa ja'alnahu, dan kami jadikan Taurat itu hudal li Bani Israel. Ini memang tujuan kitab diturunkan. Kitab ini diturunkan untuk menjadi petunjuk, sebagaimana Quran hudal lil muttaqin, hudal lin nas. Kata Allah, Taurat itu hudal li Bani Israel, dia adalah petunjuk kepada Bani Israel. Apa intipati ajaran Taurat? Intipati ajaran Taurat ini sama juga seperti mana intipati ajaran Al-Quranul Karim. Alla tattakhidhu min duni wakila, jangan ambil awliya, sembahan yang melindung, yang menaungi kamu, tempat untuk kamu berharap dan tempat untuk kamu meminta pertolongan, melainkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ini tauhid nombor satu sekali. Ini intipati ajaran Taurat itu sama dengan ajaran Al-Quranul Karim. Dan kemudian Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut Bani Israel ni akan buat kerosakan dua kali. Wa qadayna ila Bani Israel, wa qadayna ila Bani Israel fil kitab. Kata Allah, kami telah tetapkan pada Bani Israel itu di dalam Alkitab. Kata Allah, la tufsidunna fil ardi, mereka akan melakukan kerosakan di atas muka bumi marratain. Mereka akan melakukan kerosakan itu dua kali. Wala ta'lunna 'uluwan kabira, mereka akan bermaharaja rela melakukan kesombongan di atas muka bumi ini. Itu Allah Ta'ala sebut. Dan kemudian Allah Subhanahu Wa Ta'ala datangkan bala tentera. Fa iza ja'a wa'du ulahuma ba'atna 'alaikum ibadan lana. Allah Ta'ala bangkitkan bala tentera, hamba kami, kata Allah, uli ba'sin syadid, yang mempunyai kekuatan, fajasu khilalad diyar, masuk menyerang Baitul Maqdis. Wa kana wa'dan maf'ula, janji Allah itu terlaksana. Habis semua, musnah kerajaan Bani Israel. Adakah benda ini akan terjadi? Benda ini telah terjadi, ataupun dia satu benda sejarah? Ini menjadi perbahasan para ulama. Kita tak beri fokus pada benda ini. Apa yang kita nak beri fokus adalah kegagalan dalam membina masyarakat yang mengamalkan ajaran Alkitab akan menyebabkan kita kehilangan tanah air. Summa radadna lakumul karrata, kata Allah, kemudian kami kembalikan semula alaihim, kepada mereka, wa amdadnakum bi amwalin wa banin, beri semula kerajaan kepada mereka, anugerahkan kepada mereka harta dan anak-anak. Wa ja'alnakum aktsara nafira, jadikan zuriat mereka itu berkembang biak. Dan Allah ingatkan, in ahsantum li anfusikum, kalau kamu buat baik, kebaikan itu untuk kamu. Wa in asatum falaha, kalau kamu melakukan kedurhakaan, akibatnya juga kamu akan tanggung. Fa iza jaa wa'dul akhirati, maka apabila datang janji Allah untuk kali kedua, liyasu'u wujuhakum, untuk memadankan muka kamu. Waliyadkhulul masjidah, sekali lagi masuk tentera ke dalam masjid di dalam Al-Aqsa, kama dakhaluhu awwal marrah, sebagaimana dia masuk kali pertama. Wal yutabbiru ma'alau tadbira, memusnahkan segala apa yang mereka telah miliki. Pengajaran dia apa daripada kisah ini? Pengajarannya, apabila masyarakat itu tidak mengurus takbir negara dengan baik, tidak dihidupkan amal ma'ruf nahi mungkar, mereka saling berkelahi di antara mereka, mereka saling menindas di antara satu dengan yang lain,
maka negaranya akan hilang, bahkan kuasa asing akan menjajah negara itu. Ini yang Allah Ta'ala nak beritahu, dan ini yang kita hadapi pada hari ini dengan sebab kelalaian kita, dengan sebab pergaduhan kita, dengan sebab tidak ada kesatuan, akhirnya kita kehilangan Al-Aqsa. Bahkan banyak lagi wilayah-wilayah yang kita pernah kuasai kita telah pun kehilangan. Maka apakah jalan untuk kita kembalikan semula kekuatan itu? Tidak boleh tidak, Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyebut di dalam surah Al-Isra ini perkataan Al-Quran sebanyak 11 kali menunjukkan untuk kembali semula mendapat kekuatan itu, umat Islam mestilah berpegang kepada Al-Quran.